Biarpun dilahirkan dengan kekurangan fizikal, Muhammad Bukhari Ali atau mesra disapa AI tetap mahu mengerah keringat bagi membantu mereka yang kurang bernasib baik. Keprihatinan AI, 34 tahun, terserlah apabila turun padang membantu membersihkan rumah mangsa banjir di Kampung Sadik, Kampung Tanjung, Kampung Bendang dan Kampung Pisang di Baling Kedah. Kisah AI yang menetap di Kampung Baru Kota Kuala Muda mendapat perhatian selepas bapa dua anak itu memuat naik videonya di TikTok miliknya, memaparkannya membersihkan kekotoran di kawasan terjejas. Menurut AI, dia terbabit dalam misi membantu mangsa banjir itu dengan kerelaan sendiri dan mengikut pasukan dikenali Halo Telco di bawah Halo Prihatin. Berkongsi latar belakangnya, AI berkata dia adalah anak keenam daripada 9 beradik dan satu-satunya OKU dalam keluarga.